selagi saya menyerahkan program ini kepada Puan Magheswari untuk meneruskan webinar kita pada petang ini. Dengan ini dipersilakan. Ya, terima kasih Pengerusi. Jadi terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasihlah ke atas anjuran program ini oleh Students University Tun Hussein On Malaysia. Ya. Jadi yang ini ada saya difahamkan adalah di bawah program kesedaran alam sekitar dan sebahagian dari tugasan kursus alam sekitar dan pemeliharaan. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya akan teruskan dengan presentation ini. Jadi saya akan present isu tentang merkuri. Kenapa ia dipanggil sinaran beracun ya? Jadi kalau kita yang dalam jurusan sains masa di sekolah, pernah tak you all main dengan merkuri? Ya? Biasanya tanpa tahu bahayanya, kita memang pernah main merkuri. Saya masa tingkatan 1 lah kami diperkenalkan tentang merkuri sebab ianya sangat cantik kan, berbola yang bersinar. Kita pegang merkuri itu di tangan dan juga main-main dengan merkuri tersebut. Tapi pada masa tu memang kita tidak tahulah tentang bahayanya merkuri. Jadi saya akan, sebelum saya teruskan, saya akan perkenalkan Persatuan Pengguna Pulau Pinang dan juga Sahabat Alam Malaysia ya. Jadi teruskan, next. Jadi projek Mercury Awareness, kesedaran tentang merkuri ini adalah di bawah anjuran dan kami mendapat dana daripada Small Grants Program yang di bawah Global Environment Facility. Jadi GEF ni maksudnya Global Environment Facility dan ianya di bawah naungan UNDP. UNDP is a United Nations Development Program. Jadi program kami telah memberi proposal untuk membuat program kesedaran dan juga beberapa aktiviti untuk menyingkirkan merkuri daripada kehidupan seharian kita. Jadi next. Jadi saya adalah research officer ya, Persatuan Pengguna Pulau Pinang. Jadi saya telah melibatkan diri dengan Persatuan Pengguna Pulau Pinang sejak tahun 1992. Itu adalah pekerjaan saya yang pertama ya. Dan masa kami join pun Persatuan Pengguna Pulau Pinang tu telah ditubuhkan pada tahun 1970. Ini yang tu adalah salah satu organisasi yang pertama lah. Sebelum ini Persatuan Pengguna Selangor telah ditubuhkan, jadi CAP ditubuhkan pada tahun 1970 dan pada masa itu pengasas dan presidennya sehingga tahun 2019 adalah Tuan Haji SM Muhammad Idris. Jadi matlamat penubuhan Persatuan Pengguna Pulau Pinang ini adalah untuk memastikan model pembangunan yang lestari dan juga apa-apa pembangunan yang diadakan perlulah memenuhi keperluan asas pengguna, rakyat dan juga kami memperjuangkan hak untuk golongan miskin. Jadi aktiviti yang dijalankan oleh CAP ni, Persatuan Pengguna Pulau Pinang lebih dikenali sebagai CAP ya. Jadi kita memperjuangkan keadilan sosial dan juga memperjuangkan perlindungan alam sekitar. Aktiviti yang dilakukan adalah aktiviti pendidikan seperti yang kita lakukan sekarang. Juga penyelidikan, kalau pernah baca tentang aktiviti CAP dan juga dalam paper selalu disebut tentang hasil penyelidikan yang dibuat oleh CAP. Dan juga kami juga mewakili pengadu ya, kita menerima lebih kurang 3,000 aduan dalam tahun ya di pejabat kami. Ini melalui online dan sebagainya. Sebelum ni lebihlah sebelum masa COVID ni dan sebelum tribunal pengguna ditubuhkan, kita lebih banyak mendapat aduan daripada pengguna. Jadi aduan ni termasuk mengenai perkhidmatan ataupun barangan yang tidak berkualiti ataupun harga yang mahal, dan juga kita menerima aduan daripada penduduk-penduduk di luar bandar dan juga bandar tentang masalah pencemaran alam sekitar atau projek-projek pembangunan yang memberi masalah pada mereka dari segi kesihatan ataupun dari segi pencemaran alam sekitar, dan juga ada juga projek-projek yang
memberi kesan kepada mata pencarian mereka, ya. Jadi kami mewakili pengadu-pengadu dan juga rakyat yang terpinggir dalam hal ini, dan kami juga buat advokasi. Advokasi ini maksudnya dari segi memberi input pada dasar-dasar oleh kerajaan. Jadi kita juga selalu memberi input untuk belanjawan setiap tahun, budget, national budget untuk setiap tahun, dan juga rancangan Malaysia ataupun dasar-dasar dan undang-undang berkenaan pengguna, perumahan, alam sekitar dan sebagainya lah. Dari segi isu kimia ini, kita matlamat kita adalah towards toxic free future. Dari segi toxic free future ni, kita tengok ada banyak isu yang kita boleh kita nampak, ya, bahan kimia yang digunakan dalam produk kita dan juga bahan kimia ataupun agrochemicals yang digunakan untuk penanaman sayuran dan makanan yang kita makan, ya. Ada banyak bahan kimia dalam makanan kita, ada banyak bahan kimia yang digunakan untuk menghasilkan makanan, food products. Jadi kita berkempen dan juga membuat demonstrasi. Contohnya kami ada satu kebun di ofis pejabat kita, ada premis dalam suku Eka. Jadi kami memulakan satu projek urban garden di Pulau Pinang, dan di sini kita menggunakan pertanian secara asli yang tidak menggunakan bahan kimia. Dan kita juga menganjur kitchen garden training kepada household, isi rumah yang berminat untuk menanam sayuran secara sendiri. Jadi ini adalah sedikit pengenalan tentang aktiviti yang dilakukan oleh Persatuan Pengguna Pulau Pinang. Jadi next, saya juga merupakan setiausaha penghormat bagi Sahabat Alam Malaysia, dan actually yang UTHM, students UTHM telah menghubungi Sahabat Alam Malaysia lah untuk mengadakan program. Jadi sebab kami bersama-sama dengan CAF, jadi kita bercadang untuk membuat program yang inilah tentang mercury. Jadi Sahabat Alam Malaysia ni adalah sister organisation kepada CAP, ya. Jadi di CAP tu kita memang dari dulu ada bahagian alam sekitar dan juga bahagian luar bandar. Jadi bahagian luar bandar daripada CAP yang menjalankan tugas-tugas tentang alam sekitar, perlindungan alam sekitar, ini dijadikan sebagai Sahabat Alam Malaysia. Jadi kami memang bekerjasama dan dengan close relationship dengan CAP. Jadi SAM ni adalah NGO alam sekitar dan juga pergerakan di akar umbi, ya. Kalau dalam English you say grassroots movement, dan ianya ditubuhkan pada tahun 1977. Dan kami ada dua pejabat, satu di Pulau Pinang di jalan berhampiran dengan Air Hitam, dan juga lagi satu di Marudi. Marudi ni adalah berdekatan dengan Miri, ya, di Sarawak. Dan SAM ni adalah anggota Friends of the Earth International. Jadi kita di bawah naungan Friends of the Earth International, dan aktiviti kita juga dan tim fokus kami adalah lebih kurang sama ya dengan Friends of the Earth International. Jadi advokasi kami adalah untuk model pembangunan yang lestari, yang juga mesra alam, dan dipandu oleh prinsip keadilan, ya, for social justice and towards environmental justice. Jadi aktiviti yang kita buat adalah dari segi perlindungan alam sekitar. Ini adalah dalam memastikan tiada pencemaran alam sekitar atau membawa aduan tentang pencemaran alam sekitar kepada Jabatan Alam Sekitar, dan juga aktiviti pemeliharaan. Ini bermaksud dari segi penanaman pokok. Jadi kami ada banyak aktiviti dengan masyarakat untuk menanam pokok bakau, dan juga pokok di penanaman pokok tropical forestries di Sarawak. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut, kita ada letakkan URL, ya, link kepada FOE Malaysia, so bolehlah untuk mendapat maklumat lanjut tentang Sahabat Alam Malaysia melayari URL ini. Okay, so next. Jadi kandungan presentation hari ini adalah saya akan cakap sedikit tentang apakah mercury. Mercury dalam kehidupan harian kita, jadi mana kita boleh jumpa mercury, dan pelepasan mercury ke alam sekitar,
kitaran merkuri, bahaya merkuri kepada manusia, kesihatan manusia, dan kenapa diadakan Konvensyen Minamata. Ini adalah konvensyen antarabangsa untuk tentang merkuri, ya. Semua yang aspek dari segi merkuri adalah diperbicarakan di konvensyen ini, dan apa yang kita boleh lakukan sebagai pengguna dan juga pelajar, ya, apa yang kita boleh lakukan. Jadi kita akan tunjukkan satu video yang ringkas, yang pendek, ya. Jadi teruskan. Okay, jadi itu adalah short video. Captionnya dalam bahasa Inggeris. Dalam semasa saya present nanti, saya akan memberi penerangan tentang apa itu merkuri dan sebagainya. Show the so next. Jadi merkuri ini boleh ditemui dalam udara, air dan tanah, ya, and ianya terjadi secara semula jadi dalam kerak bumi. Jadi unsur merkuri yang dihasilkan ianya dipanggil biji cinnabar, dan kalau simbol kimianya adalah Hg. Hg ni adalah ringkasan daripada perkataan Greek hydrogen, yang bererti cecair perak, ya, liquid silver. Dan merkuri ini adalah tegar, ya, tegar dalam benda hidup, persistent. Maksudnya kalau ia ada dalam benda hidup itu, ianya akan kekal dalam benda hidup itu unless we have a chelation, ya. Jadi dia juga adalah amat toksik, ya. Kita katakan toksik sebab ianya ada bahaya, menjejaskan kesihatan kita. So, next. Jadi kalau kita tengok merkuri ni, dalam video tadi pun kita ada nampak, ya, di mana kita boleh temui merkuri. Jadi di mana-mana kan banyak benda yang kita didedahkan, ya, kepada merkuri. Jadi the next slide will show merkuri dalam produk. Okay, merkuri dalam produk kita akan lebih tumpukan kepada krim pencerah kulit nanti. Jadi this is skin whitening creams yang kita sepatutnya tidak ada merkuri atau bahan toksik dalam krim yang kita gunakan untuk dalam atas badan kita. Tapi ditemui ada juga krim pencerah kulit yang mempunyai merkuri, ya. Salah satu ingredientnya adalah merkuri. Dan jangka suhu merkuri ni memang dari dulu kita jangka suhu barometer dan sebagainya adalah menggunakan merkuri. Jadi kalau you all ni mungkin dalam umur 20-an, tapi sebelum ini kalau kita pergi klinik memang mereka akan gunakan termometer yang mempunyai merkuri. Sekarang mereka gunakan digital thermometers, ya. Jadi mungkin you all tak pernah tengok, lah, tapi kalau your lecturers memang tentu tahu tentang jangka suhu merkuri ini. Dan juga mentol lampu pun ada yang menggunakan merkuri. So fluorescent lights, ya, juga ada merkuri. Dan peralatan mengukur tekanan darah. Dalam English dia disebutkan sphygmomanometer,
dan ia menggunakan merkuri. Tapi kalau you pergi ke klinik sekarang, mungkin jaranglah jumpa yang peralatan yang mempunyai merkuri, ya. Dan sebab yang itu pun mereka telah mula menggunakan digital blood pressure machines, ya. Dan juga mungkin ibu bapa you all ada penampal gigi, ya, yang berwarna kilat tu, itu adalah amalgam. Jadi amalgam adalah tampalan gigi yang mempunyai mungkin dalam 50% merkuri, ya, dan dicampur dengan logam lain. Jadi itu adalah tampalan yang menggunakan amalgam. Dan juga bateri-bateri. Bateri-bateri yang lama dulu memang ada merkuri, sekarang adalah nikel ataupun cadmium. Jadi barangan antik pun, banyak barangan antik yang dibuat dengan merkuri, ya. Dan peralatan elektrik, vehicle spare parts, ya, alat ganti kenderaan. Barometer pun lebih kurang macam termometer, jadi ia pun menggunakan ada merkuri. So jadi ada juga vaksin, ya. Vaksin yang ada merkuri adalah panggil thimerosal. Jadi itu adalah vaksin, dan kalau kita tengok di barat memang mereka ada juga yang tidak hendak ambilkan vaksin sebab kandungan merkuri di dalam vaksin tersebut. So next one. Jadi kalau kita aware dan juga baca paper, jadi yang ni saya hanya ambil satu klip saja, bernama News, Health Director General, Ketua Pengarah Kesihatan kita, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, dia telah mengeluarkan satu statement lah. Jadi yang ini statement pada bulan Mac, di mana ada notifikasi yang menyatakan ada merkuri dalam beberapa face creams, dan pada tahun 2019 ujian makmal yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan mendapati ada tahap merkuri yang sangat tinggi dalam sesetengah face cream tersebut. Jadi kita akan tunjukkan satu video yang diterbitkan oleh Pusat Racun Negara. Pusat Racun Negara ni adalah satu pusat di USM, ya, di Pulau Pinang, dan mereka telah terbitkan banyak video tentang bahaya merkuri, dan juga ini adalah spesifik tentang bahaya merkuri dalam kosmetik. So we will watch the video now. Mungkin video ini tidak berapa clear, jadi boleh rujuk pada Facebook page Pusat Racun Negara di mana kita boleh nampak video tersebut. Maknanya 500 kali ganda merkuri daripada tahap yang digunakan oleh akta racun. Nampak video tu, ya. Kejap Suhana, dengar suara tapi tak ada present. Siapa tahu tersebut mengandungi 500 kali ganda merkuri daripada tahap yang digunakan oleh akta racun. Baru-baru ini ada dinyatakan dalam berita akhbar di mana 7 bahan kosmetik telah dirampas oleh HKM kerana mengandungi bahan yang berbahaya. Ketujuh-tujuh bahan kosmetik tersebut dikenalpasti telah mengandungi merkuri. Pada masa sekarang, trend pengguna kosmetik mahukan wajah yang cantik, putih, flawless dan glowing. Jadi, merkuri dimasukkan untuk membantu pengguna mendapatkan kesan tersebut. Okey, merkuri ni adalah sebenarnya jenis logam. Merkuri ni, bila tidak dipakai oleh kulit, dia akan menyerap dalam organ-organ badan kita. Secara logiknya, mestilah akan menyebabkan kerosakan pada organ, contohnya macam ginjal, ataupun organ-organ lainlah, contoh pencernaan. Kalau dia mengandung menggunakan merkuri, merkuri tersebut akan menyerap ke dalam janin. So, kesan merkuri tersebut akan menyebabkan kerosakan kepada pertumbuhan janin. Ia juga akan
menyebabkan kerosakan ataupun kerusakan kepada perkembangan otak dan mental mereka. Sebenarnya ini juga boleh menyebabkan gangguan kepada sistem pemikiran atau penilaian kita. Contohlah macam kes kemiringan kan. Tak mustahil kalau kita boleh relatekan ataupun kaitkan dengan penggunaan bahan kosmetik yang mengandungi merkuri ini boleh menyebabkan kemiringan kepada orang pada masa sekarang. Selain daripada itu, merkuri ini juga sebenarnya adalah salah satu logam yang sebenarnya ada dalam persekitaran kita. Tidak semestinya ianya ada dalam kosmetik. Sebenarnya, apabila kita memakai bahan kosmetik, contoh sabun pencuci muka. Kalau sabun pencuci muka tersebut mengandungi merkuri, jadi bila kita basuh, cairan basuhan tersebut akan masuk dalam sistem pembentungan. Apabila masuk dalam sistem pembentungan, ianya akan masuk dalam persekitaran kita melalui sungai. Okey, dalam sungai ada apa? Ada organisma lain. Contoh macam ikan sajalah dalam sungai tu. Jadi bila manusia menangkap balik haiwan tersebut kan, kita akan makan dan akan menyebabkan pencemaran yang berterusan daripada merkuri itu sendiri. Sepanjang pengalaman saya bekerja di Makmal Teknologi Pusat Asia Negara, kami telah mengambil sampel dan sampel-sampel tersebut masuk dalam sampel kosmetik. Baru-baru ini kami ada nombor satu sampel sabun. Kami dapati sampel sabun tersebut mengandungi 500 kali ganda merkuri daripada tahap yang digunakan oleh akta racun. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan boleh bayangkan tak kalau kita meletakkan merkuri di muka kulit kita dan akan memberi kesan yang tidak baik pada kesihatan seperti yang saya telah sebut tadi. Makmal Toksikologi ada menawarkan program khidmatan makmal memang. Alah dah. Salah satu analisa. Ya Allah, Alhamdulillah Kak Zan. Bonjour, minta maaf. Boleh tentang mana tu? Okey, Alhamdulillah. Honor yang saya silakan lah. We can go to the next presentation. Makmal Toksikologi Pusat Racun Negara ada menawarkan khidmatan analisa makmal untuk produk-produk pengguna seperti kosmetik. Jika saudara atau saudari memerlukan perkhidmatan kami, bolehlah menghubungi nombor talian di bawah ataupun datang sendiri ke alamat kami. Sekian, terima kasih. Okay, jadi ini adalah tentang merkuri dalam kosmetik ya. So go back to our presentation. Jadi adakah sesiapa di sini yang menggunakan skin whitening cream? Ada. Kalau ada pun kita kena was-was lah. Dan sentiasa kita perlu check. We can go to the next slide. NPRA, National Pharmaceuticals Regulatory Authority, memang mereka biasanya menyemak, menganalisa cosmetics untuk menjumpai. Jadi yang ni adalah pada tahun 2021 saja, ini adalah 4 kosmetik yang telah dibatalkan registration mereka, notifikasi dan registration. Dan salah satu daripadanya rasanya yang Tati ni memang popular. Previous slide please. Tati memang popular sebab kami pun ada banyak membuat market survey untuk melihat dan juga menghantar sampel-sampel ke Makmal. Jadi Tati is popular dan juga Dija Cosmetic Cream juga sangat popular sebab kami nampak ada banyak di pasaran. The next one is yang baru-baru ni dibatalkan daripada notifikasi adalah Deluxe Beauty serta Zuya Skincare. Jadi semua 4 produk ni mempunyai merkuri dan ada juga beberapa daripadanya mengandungi lebih daripada ini. Jadi ini untuk tahun 2021 saja. Jadi kalau kita layari halaman web NPRA, ini adalah URL-nya. Jadi kita boleh dapatkan semua senarai bahan kosmetik yang mempunyai merkuri dan juga bahan kimia yang lain yang toksik yang telah dibatalkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. So kita perlu was-was dalam penggunaan bahan kosmetik. Ya. Dan kami juga telah menghantar beberapa buku kepada salah seorang pelajar ya. Itu rasanya Ain kot. Ain or Emelira, I'm not very sure. Dan
salah satu buku yang dikandungi adalah kosmetik dan produk dandanan diri. Ini adalah salah satu buku yang kami hantar. Jadi dalam buku ni ada lebih banyak listing ya, senarai bahan-bahan kimia yang terkandung dalam bahan kosmetik dan kesan-kesan sampingannya, dan juga mempunyai rawatan asli ya. Jadi kita tidak perlu menggunakan bahan kimia untuk merawat kulit kita ataupun penjagaan rambut dan gigi. Dan jadi ada juga rawatan asli serta juga makanan yang kita makan juga perlulah kita perhatikanlah apa makanan yang kita makan, sebab makanan juga adalah boleh boost your beauty ya, untuk kecantikan kita. So this is regarding mercury in cosmetic products. So next please. Jadi itu adalah mercury dalam produk. Jadi mercury juga kita nampak adalah dilepaskan daripada loji tenaga arang batu. Kenapa dari loji tenaga arang batu? Sebab tadi kita telah tahu diberi penerangan ya tentang mercury ini adalah dari kerak bumi. Jadi dia juga ada terkandung dalam arang batu yang digunakan untuk menjana tenaga. So bila arang batu ini dibakar, jadi mercury juga terlepas ya. Dan juga penobongan emas berskala kecil. Kalau dalam bahasa Inggeris dipanggil artisanal gold mining. Jadi kita dapati banyak yang small artisanal miners atau pelombong kecil ni, mereka menggunakan mercury untuk mengasingkan bahannya, the ore, gold ore, dan dengan menggunakan mercury. Jadi dan juga beberapa industri juga mengeluarkan mercury sebagai pelepasan gas toksik. Salah satu daripadanya adalah incinerator. Jadi kalau kita membuang bahan-bahan yang mempunyai mercury ke dalam tong sampah kita, dan dari tong sampah masuk ada juga kalau di Malaysia memang kuranglah incinerator, tapi ada juga beberapa incinerator. Incinerator adalah penuluan ya, bagi bahan scheduled waste, bahan berjadual. Dan kalau bahan berjadual ini mempunyai mercury, jadi memang akan dilepaskanlah mercury daripada cerobong industri tersebut ataupun incinerator tersebut. So next, please. Jadi kalau kita tengok, ini adalah hasil kajian daripada UNEP dan juga UNEP ya, program alam sekitar, United Nations Environmental Program. Jadi penilaian mercury global, jadi mereka ada mercury assessment dan mendapati perombongan artisanal dan skala kecil yang melepaskan mercury yang paling tinggi ya, dan juga pembakaran arang batu. Jadi yang ini adalah daripada coal power plants. Di Malaysia pun ada banyak coal power plants ya, tapi mereka katakan clean coal. Walaupun katakan clean coal, kena test jugalah pelepasan daripada coal power plants tu. Pengeluaran simen pun sebab kalau bahan yang ditanur atau dibakar mempunyai mercury, so ia pun juga mengeluarkan mercury daripada pelepasannya cerobong tersebut. Jadi ini adalah contoh-contohnya, dan kalau kita tengok yang kurang ni pun pembakaran mayat. Pembakaran mayat, kenapa ada mercury? Sebab penampalannya, amalgam yang kita tampal pada gigi tu, kalau bila mayat dibakar juga mengeluarkan mercury. Dan ada juga setengah community tu mereka dengan mayat yang dibakar, ada juga mereka letakkan barang-barangan keperluan orang yang telah meninggal dunia tersebut, dan ini kalau turut dibakar juga mengeluarkan mercury. So next. Jadi mercury juga boleh berlaku sekiranya berlaku tumpahan. Ini boleh berlaku di hospital, di makmal sekolah dan sebagainya. Jadi ini juga Pusat Racun Negara juga telah menerbitkan satu video tentang bagaimana kita handle ya. Kalau di hospital memang mereka ada SOP untuk menangani tumpahan mercury. Jadi ini adalah salah satu daripada SOP yang perlu kita follow lah, perlu kita patuhi. Dan juga kalau you all sedar, memang beberapa tahun yang lalu dan juga I think last year pun memang ada berlaku tumpahan mercury
ataupun merkuri yang bocor ya daripada balang yang tersimpan merkuri tersebut. Dan ini juga telah menjejaskan kesihatan penduduk sekitar dan juga pelajar sekolah yang terlibat. Okay, next video please. Ya, technical problem. Apakah yang perlu kita lakukan sebagai pelajar jika berlaku tumpahan merkuri daripada termometer yang pecah di dalam makmal? Sebelum itu, mari kita kenal dan faham apa itu merkuri. Merkuri atau dikenali sebagai raksa adalah logam dalam bentuk cecair yang bersifat berkilat, berwarna perak, boleh membebaskan wap merkuri kepada persekitaran, sangat mudah meruap dalam suhu bilik serta mudah bergerak atau mudah membentuk titisan kecil dan berbola besar. Jika dihadap pada kepekatan yang tinggi, ia boleh menyebabkan batuk, sakit dada, sakit kepala, rasa logam dalam mulut, loya, cirit-birit serta ruang panas dan kulit kemerahan. Wap merkuri juga sangat mudah diserap ke dalam paru-paru yang boleh menyebabkan kesihatan kita terjejas. Jika berlaku tumpahan merkuri daripada termometer di dalam makmal, langkah pertama adalah jangan panik. Langkah kedua, kosongkan makmal tersebut dan minta semua pelajar atau staf keluar dalam barisan yang teratur. Langkah ketiga, pastikan pengudaraan yang baik di ruang tercemar dengan membuka semua pintu dan tingkap. Seterusnya, hubungi Pusat Racun Negara untuk membuat penilaian awal risiko keracunan berdasarkan tahap pendedahan seseorang. Langkah kelima, hubungi Jabatan Bomba untuk melakukan pembersihan tumpahan merkuri. Langkah keenam, hubungi Jabatan Alam Sekitar untuk mengetahui syarikat konsesi berdaftar yang boleh menghapuskan merkuri dan sebagainya. Langkah yang terakhir, selepas pembersihan selesai dijalankan, pastikan pengudaraan keluar dengan baik di kawasan tumpahan. Contohnya, tingkap dan kipas angin perlulah dibuka. Elakkan daripada menggunakan kawasan tersebut dalam tempoh 24 jam selepas pembersihan dijalankan. Jangan sekali-kali melakukan 4 perkara di bawah. Yang pertama, menggunakan penyedut hampa gas. Yang kedua, menggunakan penyapu. Yang ketiga, mencurahkan sisa merkuri yang telah tumpah ke dalam sistem saliran. Dan yang keempat, jangan mendekati kawasan yang telah tercemar dengan tumpahan merkuri. Ada apa-apa soalan ke sementara ini?
sebelum kita pergi ke pembentangan ini. Nak soalan boleh bagi sekarang macam pertengahan ke Puan nak buat sesi akhir nanti? Ataupun Puan boleh je. Kalau sesiapa adalah soalan boleh juga tanya, kalau tidak saya akan teruskan. Jadi kalau kita nampak dalam video pun mereka I think Suhana perlu your mic. Okay, jadi kita teruskan pada perkitaran merkuri. Jadi kita telah dapat tahu dari mana pelepasan merkuri dan sebagainya. Jadi bila hujan, sekarang merkuri ada di udara. Bila hujan akan membawa merkuri ini ke bawah dan masuk ke dalam badan air lah, contohnya sungai dan juga lakes, ya, tasik-tasik dan sebagainya. Jadi kita pun dalam video pun tadi kita telah nampak ikan-ikan yang kecil ni dia menyerap merkuri tersebut dan ikan kecil dimakan oleh ikan besar dan seterusnya kita makan ikan tersebut dan manusia juga akan terdedah kepada merkuri ini. Jadi merkuri ini yang persisten ni, yang tegar ya, dia terkumpul dalam hidupan dan bila dia pergi ke hidupan yang lebih besar, dia akan tambah dalam rantaian makan tersebut. It's like biomagnified ya. Jadi seterusnya perkitaran merkuri. Jadi ini lebih secara ringkasnya, merkuri dilepaskan ke atmosfera, dia terkumpul dalam hujan sebagai gas dan partikel dan lepas tu berkumpul dalam tasik yang kita telah sebutkan tadi, empangan ke ataupun hutannya dan dia tukar kepada metal merkuri ya, dan terkumpul dalam jaringan makanan kita. Jadi siapa yang makan ikan? Manusia makan ikan, jadi kita pun terdedah kepada merkuri tersebut. Next. Jadi dari dental care pun macam saya telah sebutkan tadi, melalui dental clinic, kalau masuk ke dalam perparitan kita dan juga kalau mayat dibakar dan sebagainya, kita tengok dalam krematorium ya, krematorium juga dikeluarkan. Dan kalau masuk dalam perparitan, dia juga termasuk dalam wastewater treatment kita, jadi rawatan air kumbahan termasuk dalam tu. Dan juga dari situ bila kita telah dirawat ya, kumbahan telah dirawat, dia masuk dalam waste, sludge ya. Sludge tu ada juga sludge yang dibuang di landfill dan ada juga yang masuk ke dalam incinerator. Kalau di negara luar ada banyak sludge tu mereka bakar ya dalam incinerator. Dan juga kita ni dia berterusan ya, jadi merkuri ni masih berada dalam alam sekitar kita. Okay, next. Jadi ikan adalah sumber utama pendedahan kepada metal merkuri. Jadi ikan yang lebih besar tu tengok parasnya ya. Kalau ikan kecil tu memang dia kecil, bila ikan yang sederhana besar ni makan ikan kecil ni, dia telah meningkat sedikit ya. Dan paras merkuri dalam ikan yang besar adalah yang paling tinggi ya. Jadi ini adalah mengikut rantaian makanan kita. Bubuk ni adalah benda yang kecil ya, it's like planktons dan sebagainya. Next. So bahaya merkuri, kita telah dapati merkuri ini memang menjejaskan organ-organ kita, sistem saraf, jantung, ginjal. Dalam video yang pertama pun kita telah nampak ada gangguan kepada sistem saraf di mana pesakit tu tangannya akan bergetar ya, macam ni, bergetar macam ni, macam Parkinson's disease. Jadi wap merkuri ni diserap oleh saluran pernafasan kita dan kemudian masuki sistem peredaran darah dan dia tersebar ke seluruh tubuh dan menjejaskan organ-organ seperti ginjal, janin, kulit dan hati. Next. Jadi mercury exposure ya, how it impacts our health. Kita dah katakan eating contaminated fish, shellfish dan juga daripada produk yang kita gunakan, mercury itu dan juga small scale mining. Jadi memang ada pendedahan kepada manusia lah dan seterusnya. Jadi okey, kita akan sambung tentang penyakit minamata. Pernah dengar tak tentang penyakit minamata? Minamata disease. Mungkin your lecturers pernah dengar lah kot.
Ya, so Minamata disease ni kenapa dia dipanggil penyakit Minamata? Minamata adalah salah satu pekan ya di Jepun, dan ada satu kilang yang melepaskan merkuri daripada kilang tersebut, dan sisa buangan kilang ni mengandungi metal merkuri, dan if you know, the Japanese memang mereka suka makan ikan yang mentah. Ya, jadi ikan mentah ni dan juga kerangan ni mengandungi merkuri, metal merkuri yang amat tinggi, dan mereka telah mengalami penduduk di sana mengalami penyakit-penyakit yang mengalami kerosakan otak, lumpuh, masalah ketuturannya, because kalau merkuri ini menjejaskan sistem saraf kita, pertuturan kita pun juga dan fikiran kita juga terjejas. Jadi ini adalah penyakit Minamata. Next, selepas ni kita akan tunjuk satu video juga ya, dan akan memberi penerangan yang lebih tentang penyakit Minamata tersebut. Next slide please. So memandangkan banyak isu tentang merkuri, satu konvensyen antarabangsa telah ditubuhkan dan pada tahun 2013. Jadi objektif konvensyen ini adalah untuk mengawal dan mengurangkan produk, proses dan industri yang menggunakan, melepaskan atau mengeluarkan merkuri. Jadi kalau kita nampak tentang produk-produk di healthcare products yang mengandungi merkuri, thermometer dan blood pressure machine tu memang sekarang ini telah di fasa keluar. Juga dental amalgam pun memang ada fasa keluar juga di Malaysia. Jadi juga menangani perombongan merkuri dan juga artisanal gold mining yang menggunakan merkuri. Jadi konvensyen ini juga mempunyai beberapa langkah yang perlu diambil oleh negara-negara untuk mengurangkan pelepasan merkuri. Dan objektif konvensyen Minamata ini juga untuk kenal pasti penduduk yang berisiko dan meningkatkan penjagaan kesihatan kepada penduduk tersebut. Jadi yang mana yang penduduk yang berisiko adalah penduduk-penduduk yang tinggal berhampiran dengan coal power plants dan juga kilang-kilang yang melepaskan sisa merkuri. Ya. Dan juga konvensyen ini juga menyediakan latihan ya untuk profesional macam doktor, jururawat dan sesiapa dalam penjagaan kesihatan yang mengendalikan bahan-bahan yang mengandungi merkuri, dan juga untuk mengenal pasti serta merawat penyakit yang berkaitan dengan merkuri. Jadi ini adalah konvensyen Minamata ya. Next please. So this is the Minamata Convention. Memang ada beberapa peringkat ya untuk fasa keluar merkuri. Kalau di Malaysia, fasiliti pergigian di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia memang sekarang telah kurang ya. Pada tahun 2019 lebih kurang hanya 9% yang masih menggunakan dental amalgam, dan saya rasa mereka pun sekarang dalam peringkat untuk phase out dental amalgam, dan hanya digunakan untuk pesakit yang memang tak boleh gunakan alternatif lain. Dan kalau kita tengokkan, kalau di hospital swasta dan klinik swasta pun ramai yang sudah mula kurangkan penggunaan dental amalgam. Ya. Okay, next. Jadi ini adalah mission to Minamata. Video ini diambil sebelum Minamata Convention ya, ratifikasi dan sebagainya. Untuk Malaysia merupakan salah Suhana boleh tunjukkan video tersebut, sementara itu saya akan continue ya. Jadi Malaysia memang telah salah satu signatory ya, telah menandatangani konvensyen Minamata tersebut, tetapi masih belum ratifikasi. Maksud ratifikasi itu kita perlu adakan undang-undang yang berkaitan dengan pengurangan merkuri dan juga rangka kerja ya untuk mengurangkan pelepasan merkuri. Jadi Malaysia belum ratifikasi konvensyen Minamata tersebut. Okay, next. Jadi The photos are hard to look at, but
are the hands, and these are the faces. The parents and their children whose lives were forever changed by one of the most horrific mercury poisonings in the world's history. What happened in Minamata many years ago was a catastrophe for humankind. More than 2,000 lives were claimed here along the shores of Japan's Minamata Bay when a nearby chemical plant dumped massive amounts of mercury into these waters, poisoning the fish and eventually the people who ate them. And it's happening again. This time, it's affecting every corner of the planet. It's a very big problem. It's a ticking time bomb. Power plants are burning record amounts of coal that contains mercury. Industrial manufacturing of plastic is another source. Mercury is in the air we breathe, it's in our oceans, it's in our rivers, it's in our food. Mercury is a problem that exists for a long time, and Minamata could occur in many other places in the world. Artisanal gold mining operations have quadrupled in the past decade. But the quest for small amounts of gold comes at a high price. Most small-scale gold mining communities pour mercury straight into the river. We don't want Minamata sprouting up in the Philippines, in Indonesia, in Africa, and Latin America. By naming the convention the Minamata Convention on Mercury, what we are saying is never again. And that's why the Global Environment Facility is at the forefront of this issue. I'm Evelyn Swain. And I'm Arnold Patel. Once again, we've traded in our suits for boots to see firsthand why what happened in Minamata must not be forgotten. We're heading below ground and into the mine and to remote mountain villages. We're going to the front lines to meet the people who are still using mercury and those who found ways to sustain their livelihoods without it. Mercury is not simply a poisoning issue. At the end of the day, it's a development issue. What we have here is an opportunity to act. The Minamata Convention on Mercury can make a difference, but it will take a global effort. But the first important step is to help as many as countries to enact Minamata Convention so that Minamata Convention may become effective. There is no reason to delay it. But we need all the countries of the international community being part of a universal agreement because mercury is a global issue. It's time to work with our partners and begin to solve the problem. The death has taken on climate change, biodiversity, chemicals, water, desertification, and now we're taking on mercury. Okay, jadi ini adalah mission. Saya ada beberapa slide lagi dan kita akan habiskan presentation. Jadi kita bagi kemudian kita akan jawab soalan-soalan yang timbul. Ya, so next please. Jadi apa yang kita boleh lakukan? Jadi saya tengok dalam soalan-soalan pun telah timbul ya. Beberapa soalan dalam chat box termasuk pada bagaimana kita hendak kenal pasti merkuri dalam makanan kita. Ini memang susah lah. Jadi kita perlu pilih ikan yang kita makan. Memang kena kurangkan kekerapan memakan ikan pemangsa yang besar. Jadi apa ikan yang besar? Contoh ikan yang besar adalah ikan tuna, ikan hiu dan juga ikan pari yang besar. Jadi itu adalah ikan-ikan yang besar. Kalau di Malaysia memang susah ya. Kalau kita pergi ke US, di Amerika Syarikat, memang mereka ada banyak tasik-tasik ya, dan ada signboard yang menyatakan this fish from this lake cannot be consumed. Ataupun ada juga beberapa tempat tu mereka memang letakkan amaran ya, no fishing in this lake dan sebagainya, sebab memang mereka tahu ada kandungan merkuri dalam tasik tersebut. Tapi kalau di Malaysia memang kurang lah. Jadi apa yang mereka untuk wanita yang hamil, yang mengandung, mereka diberi nasihat jangan makan ikan yang besar ya, sebab memang akan mempunyai merkuri.
Jadi di CAP pun kami memang ada beberapa kali kami telah menganalisa ikan dan juga kerang-kerangan untuk cek sama ada merkuri atau tidak. Kalau dulu memang ada, sekarang analisa kami menunjukkan tak ada merkuri lah. Tapi ini adalah terhad kepada beberapa ikan yang kami kaji. Ya, bukan semua ikan yang kita dapat kaji, so memang mahal jugalah untuk mengkaji kandungan merkuri. Jadi sebagai pengguna kita perlu was-was dan kurangkan penggunaan memakan ikan mangsa yang besar. Okey, benda-benda yang kita boleh hadkan daripada menggunakan adalah macam amalgam pergigian, ya, dental amalgam. Jadi kita boleh meminta dentist kita, doktor gigi untuk menggunakan bahan alternatif. Jadi bila perlu tampal gigi, jadi gunakan bahan alternatif. Ada juga yang dentist yang memang mereka tidak ada penggunaan dental amalgam lah di klinik mereka. Jadi ada juga soalan macam mana kita nak kenal pasti sama ada bahan kosmetik ni mengandungi merkuri atau tidak. Yang kalau skin whitening cream ni ada banyak juga yang menggunakan merkuri ataupun hydroquinone. Jadi kita perlu was-was lah kalau nak gunakan yang paling baik adalah jangan menggunakan krim pencerah kulit, ya. Dan memang ada alternatif lain, cubalah cari rawatan asli, ya, untuk mencerahkan kulit atau sebagainya. Tapi kita perlu, we have to be happy with what we are, ya. Skin color tu memang tak penting lah. Jadi dari segi CAP kita minta jangan gunakan skin whitening cream. Kalau ia pun you all nak masih hendak gunakan, perlu baca label. Tetapi dalam label tu mereka tidak akan tulis secara clear yang ia mengandungi merkuri, ya. Ia mungkin disenaraikan sebagai ammoniated mercury ataupun mercurous chloride atau calomel ataupun cinnabaris, mercurio ataupun HG saja. Jadi ini ada beberapa label, ya, yang mereka mungkin senaraikan sebagai mengandungi merkuri. Tapi kadang-kadang kalau kita tengok krim-krim sebagainya dan kosmetik, memang ia ditulis sangat kecil, ya, hurufnya kecil. Jadi memang you all tak dapat nak baca label tersebut. Jadi yang paling baik adalah jangan menggunakan kosmetik yang memang kosmetik ni ada banyak bahan kimia, mungkin yang walaupun tak ada merkuri tapi ada bahan toksik yang lain, ya. Jadi kita perlu was-was lah. Dan juga ada juga beberapa alat yang memang kita tahu ada merkuri, macam contohnya bateri yang memang dilabelkan ada merkuri, jangan gunakan bateri tersebut, dan juga macam termometer, ya, termometer yang mempunyai merkuri. So kita perlu menggunakan alat yang bebas daripada merkuri. Dan benda-benda yang kita tahu memang mengandungi merkuri, kita perlu lupuskan dengan betul lah cara pelupusan produk bermerkuri. Ini especially di klinik-klinik dan sebagainya memang perlu dihantar kepada kontraktor yang mengendalikan bahan-bahan berjadual termasuk merkuri. Dan juga kalau di Malaysia kita nampak memang perlombongan emas kita memang kuranglah penggunaan merkuri. Tetapi ada juga perlombongan secara haram, ya, macam di Indonesia mereka menggunakan merkuri dalam perlombongan emas mereka, dan kita juga mungkin ada pelombong haram yang rakyat Indonesia yang menggunakan merkuri dan juga mempunyai lomba-lomba haram di Malaysia. Jadi kita memang ada kempen lah secara antarabangsanya untuk perlombongan emas untuk jangan menggunakan merkuri. Kalau di Malaysia perlombongan emas kebanyakannya menggunakan air, ya, untuk mengeluarkan biji emas tersebut, dan selepas itu mereka menggunakan cyanide. Ini pun adalah bahan kimia yang memang kita perlu was-was penggunaan cyanide juga, ya. Cyanide juga boleh menyebabkan kematian kalau pendedahan kepada cyanide. Okay, so next kita ada satu video yang pendek menunjukkan alternatif kepada merkuri, ya. This is the last video that we will be showing.
So that was the last video. Dan jadi kita teruskan kepada beberapa soalan ya, yang mana tentang merkuri dalam makanan kita saya telah jawab. Produk yang kosmetik mengandungi merkuri, bagaimana cara yang sesuai. Yang paling bagus adalah untuk kita jangan menggunakan produk kosmetik ya. Kita perlu was-was dalam penggunaan produk kosmetik. Sebab kalau kita tengok gincu BP pun mungkin tak ada merkuri tapi ada lead. Lead adalah plumbum, juga merupakan satu bahan yang toksik ya. Jadi sebaik-baiknya kurangkan penggunaan kosmetik. Kalau ada pun memang kalau kita tengok bedak talcum pun adalah berbahaya juga sebab mungkin mengandungi asbestos. Jadi rawat yang kalau dulu-dulu yang secara tradisional mereka menggunakan bedak sejuk. Yang bedak sejuk pun yang pergi belilah, perlu checklah bedak sejuk yang mana yang kita belikan. Okey, bagaimana kita tak mengenal pasti simptom-simptom berlaku pada diri yang disebabkan oleh merkuri. Jadi kalau acute poisoning tu memang kalau kita tengok ada sistem saraf kita adalah terganggu, dan juga ini akan menyebabkan badan kita bergetar dan kita merasa loya dan muntah ya. Kalau kita tengokkan video yang Pusat Racun Negara, mereka telah menyebutkan beberapa simptom ya tentang keracunan merkuri. Jadi saya telah memberi video-video ni kepada penganjur program ni juga. Jadi kalau hendak lebih maklumat, boleh dapatkan video tersebut daripada mereka, dan juga slide presentation ni. Memang ada link kepada video-video tersebut. Ya. Jadi soalan tentang produk pemakanan dan kosmetik. Mereka tahu mempunyai merkuri tetapi masih menggunakan. Memang ini adalah untuk mencari keuntungan ya. Produk-produk pengedar dan juga pembuat produk tu, manufacturers, mereka tak kisah tentang pengguna ataupun kesihatan pengguna. Jadi kita yang perlu sedar tentang isu-isu ini dan mengelak daripada penggunaan yang tidak perlu lah. So macam kita tengok video yang paling akhir ni, avoid unnecessary products ya, yang mana bukannya keperluan asas kita ya. Jadi that is the best way to avoid ya. In your opinion, okay, mercury thermometers masih digunakan di lab. Adakah masih digunakan di lab di university you all? Ada ke? No, miss. I mean in high school, because we used to use that a lot, very frequently. So I believe it is still being used in laboratories until now. Yes, so memang kalau kita tengokkan kalau Malaysia is a signatory to the Minamata Convention, memang ada fasa-fasa keluar the use of mercury added products. Jadi bila telah meratifikasi Minamata Convention ni, Malaysia perlu mengikuti kesemua peringkat fasa keluar bahan-bahan yang mengandungi mercury. So they would have to follow. Jadi kalau you all memang pernah terjumpa ya, masih mercury masih digunakan, boleh inform kepada kami. Saya in the next slide saya ada letakkan my contact number, so you can
send me a message, ya. You can email me tentang kalau you all pun ada bahan-bahan yang kosmetik, ya. Kalau you all will have to go and look at the NPRA punya website, tengok kalau sama ada bahan-bahan kosmetik tu masih dijual. Kalau memang dijual, you can inform us. So we will also write to the Ministry of Health tentang penjualan bahan-bahan yang mengandungi mercury tersebut. So any other question here? Okay. Itu saja soalan-soalan. Kalau ada students yang ada apa-apa soalan lagi, boleh tanya ataupun hendak penjelasan yang lebih lanjut. Anything else? Hello. Hi. Ya, Emma. Sorry. My name is Emma. Saya nak tanya macam ni berdasarkan saya punya pengalaman sendiri apabila ahli keluarga yang rapat juga, my auntie, dia antara salah seorang yang menggunakan kosmetik yang ada produk bahan mercury. Jadi saya waktu saya tahu tu saya pun macam tunjuklah dia yang produk ni pun dalam list bahan-bahan yang berdaftar, which is bahayalah kan. Bila saya tunjuk dia tu, dia macam terkejut, dia macam tak percaya. So dia macam reach agent yang dia beli produk tu. So agent tu macam yakinkan dia, produk ni kita yang last kita punya macam manufacture, yang baru punya nanti yang next punya kita akan takkan akan guna mercury lagi apa semua. So macam mana kita jadi dekat sini soalan saya, macam mana kita nak yakin macam orang-orang yang keluarkan produk mercury ni, macam mana dia orang masih boleh terlepas untuk hasilkan produk-produk macam ni? Okey, dalam isu seperti ini, sebagai pengguna ataupun terima kasih. Ya, sorry. Jadi terima kasihlah kepada soalan yang ajukan ni. Jadi memang banyak masih ramai yang masih menggunakan produk-produk tersebut, dan juga ada juga pengedar ataupun ejen yang kata yang tu adalah bahan tiruan. Ya, memang fake products pun memang ada lah. Tapi sebagai seorang pengguna, kita pun perlu sedar tentang isu-isu ini, dan and you also boleh membuat aduan kepada NPRA, dan juga kalau kita tengok ke semua ubat-ubat dan juga bahan kosmetik ni perlu mempunyai pendaftaran, ya, nombor pendaftaran KKM, dan juga ada juga fake products. So you will have to really be aware cara-cara yang mereka tulis nombor registration tersebut. Dan kalau kita nak menggunakan skin whitening creams tu, you will have to go through the NPRA and then check lah list tu. Tapi sesiapa yang masih degil hendak menggunakan produk ni, jadi mereka terpaksa lah menanggung the effects, ya. Jadi kesihatan mereka yang akan terjejas, ya. Jadi kita perlu meningkatkan kesedaran mereka terhadap isu-isu tersebut. Tapi kalau if it's your elder relative tu mungkin susah untuk convince mereka, tapi kita perlu cubalah. Ya, atau kita pun telah menerbitkan beberapa bahan penerbitan dan bahan pendidikan, jadi boleh menggunakan bahan penerbitan itu untuk meningkatkan kesedaran tentang bahaya mercury tersebut. Terima kasih. Ada soalan lain? Ada yang kata tak boleh akses link kepada Google Form tersebut. So organizers have to look into that. Okay, I will write my email address here.
Saya minta email address, so this is my email address. Any other questions? Saya ada lagi satu soalan kalau boleh. Sure, no problem. Okay, lately ni saya ada tengok macam banyak local product yang menghasilkan macam lipstick, deodorant yang terhasil daripada barang-barang yang bebas kimia. Macam dia buat video tu, dia letak macam vitamin E, lepas tu dia letak oil, castor oil ke macam lepas tu dia just letak pewarna macam tu. Jadi macam produk-produk yang macam ni macam mana kita nak yakin yang dia bebas daripada mercury ke apa? I mean masa dia tunjuk video tu, tapi behind the scene ke apa. So produk macam ni pun kita boleh check ke dekat NPRA tu. Okay. Okay, you need to mute your. Okay. Jadi produk-produk yang di NPRA pun memang yang mana yang telah dibatalkan notifikasinya adalah produk yang mereka telah analisa. Tetapi mungkin ada juga banyak produk yang dikeluarkan yang masih belum dianalisa oleh NPRA. Jadi as I mentioned tadi, kami di CAP ni memang kita memberi kesedaran kepada pengguna supaya jangan tertipu ya dengan dakwaan pengedar kosmetik dan penjual kosmetik, dan juga ada banyak. Jadi kalau kami if you're interested, memang ini nampak ke buku ni dalam video, okay? Jadi boleh dapatkan buku ni daripada website CAP, www. Sekarang memang ada sale ya untuk produk buku-buku CAP, jadi boleh dapatkan. Harganya murah, tapi ada banyak .org.my. This is the wrong one. Okay, www.consumer.org.my. So you can go to that link and then belikan buku penerbitan CAP. Dan seperti yang saya telah sebutkan tadi, memang kita ada berikan 30 set buku ni ya, secara percuma kepada students yang hadiri program ini. Jadi ada banyak maklumat dalam buku ini tentang bahan-bahan kosmetik ya yang mempunyai bahan kimia. So you can go through this. Sementara tu seperti yang kita telah sebutkan, cuba jangan gunakan bahan kosmetik. Ya, sekarang ni saya pun bukan pakai makeup ya. And I see most of you are also tak pakai makeup. Even untuk deodorant pun memang ada pembuatan deodorant tanpa bahan kimia, dan juga because now people are also looking into zero waste. So ada yang membuat sabun sendiri dan juga sabun yang sendiri tanpa packaging ya, dan juga ada beberapa kawan-kawan saya yang membuat deodorant tanpa bahan kimia ya. And there is also a lot of people who are using salts, garam, mineral salt sebagai deodorant. Jadi kita boleh gunakan bahan alternatif yang memang tidak mempunyai bahan kimia, ya. Dan untuk dan ada juga beberapa mungkin pesticides yang mempunyai mercury. So apa yang kita promote is chemical free agriculture. Dan untuk penanaman juga jangan menggunakan bahan kimia, dan juga jangan menggunakan baja kimia. So this is to be free, bebas kimia lah dari segi makanan yang kita makan. Okay, dari segi pelepasan ke atmosfera oleh industri, memang secara berfasa negara-negara di seluruh dunia perlu mengurangkan fossil fuel. Ya, fossil fuel juga mempunyai mercury, dan industri-industri yang mengeluarkan melepaskan sisa mercury. So this is a few of the ways that kita boleh kurangkan pendedahan kepada mercury. Did I answer your question, Emma? You have to read a lot. Memang ada banyak bahan penerbitan dan juga
Hi, Mrs. Magaswari. Yeah, my name is Dr. Nora. Mereka punya pensyarah untuk kursus ni. So thank you very much actually. Dan kerana sudi untuk meluangkan masa bersama pelajar-pelajar saya dalam mengendalikan session ni. Saya bersetujulah dengan yang kata mercury di dalam makanan laut, dalam fish, dalam kerang, makanan-makanan bercengkerang. Back to 10 years ago lagi saya ada buat uji kaji lah tentang kerang, kerang, masa tu ada kerang, ada siput. Siput sedut. Siapa makan siput sedut tu kan? Jadi bila kita check kandungan dalam tu memang this part of haiwan bercengkerang dia berupaya untuk menyimpan dia bioaccumulate dia punya mercury dalam badan dia tu dalam agak tinggi. Kadang-kadang bila kita tengok tu saya pernah tengoklah aluminium dia, mercury dia boleh mencapai 2 atau 3 kali ganda paras normal. Bergantung kepada tempat di mana dia diambil. Kalau tempat tu ada tempat dredging ataupun tempat kapal kan, banyak kapal atau banyak dia dah dekat-dekat dengan aktiviti-aktiviti laut seperti yang industri tadi tu, jadi memang kepekatan dia agak tinggi. Dia siput dan kerang tu hidup bahagia je, dia tidak merasa toxic. Tapi bila kita makan dia jadi macam biomagnification kan, bioaccumulation dalam badan manusia. Dia boleh mencapai 0.2, 0.3, hari tu pernah dapat 0.8 ppm kan dekat dalam miligram of daging kerang, daging siput tu sendirilah. Saya setuju dengan apa Dr. Nora cakap sebab memang kami pun actually bertujuan juga untuk mendapatkan lebih banyak sampel kerangan dan juga ikan-ikan besar, tapi kerana PKP ni kami pun tidak dapat merentas negeri dan ke kawasan yang mungkin yang kami suspek, mungkin kawasan just like coal fire power plant dan sebagainya. Testing yang kita buat adalah di sekitar Pulau Pinang dan walaupun dekat kawasan industri memang kami tidak jumpa mercury dalam kerang dan juga ikan yang kami telah analisa, dan bukan yang kita analisa sendiri, kita telah hantarkan kepada makmal bebas untuk analisa. Jadi memang dalam cadangan kami untuk buat lebih analisa dan juga bahan kosmetik. Kami pun frequently juga membeli bahan kosmetik ni untuk dianalisa. Dan kalau terjumpa mercury memang kami pun inform kepada Kementerian Kesihatan untuk buat analisa sendiri. Okay, semoga usaha yang baik dapat diteruskanlah pada masa akan datang kan. Pihak KAP